Saya mandi wajib selepas kering darah selepas kering darah haid di penghujung waktu asar. Kemudian masuk azan maghrib, perlu ke saya qada solat asar. Saya dia mandi. Dia mandi wajib selepas kering darah haid di penghujung waktu asar. Aha. Kemudian masuk azan maghrib, perlu ke saya qada solat asar tadi. Okey. Maksudnya masa dia mandi itu dia tak sempat melainkan seeloknya qada, kerana dia bersih waktu asar masih ada. Wallahu a'lam. Dia kena qada.